Satu hari, satu masalah. Okey, hari ni kita nak settlekan satu masalah daripada kita punya regular customer. Dia punya door closer dah rosak. Jadi dia minta tolong kita tunjuk cara macam mana nak pasang. Tapi kita dengan berbesar hati bantu dia pasang. Macam mana nak pasang? Jom. Okey, hari ni saya nak tunjukkan cara macam mana kita nak install door closer dekat atas pintu ni. Sebab apa kita nak pasang door closer? Yelah, kadang pintu kalau tak ada door closer ni, bila dia terbuka, automatik ni ini akan langgar dekat dinding dan akan terkunci sendiri. Bila terkunci sendiri akan timbul masalah. Nak pecah pintu lah ini susah. Jadi kita tambah satu aksesori dekat kita punya pintu ni, iaitu door closer. Lagi satu kelebihan dia apa? Kadang-kadang budak-budak jalan-jalan pegang pintu, tiba-tiba angin. Pam! Tersepit tangan budak. Budak pun sakit. Kalau orang tua pun sakit. Jadi kita akan tambah satu aksesori dekat pintu ni. Jadi macam mana kita nak buat? Jom kita buat. Okey, biasanya door closer ni, dia bagi ni, dia punya ni, elbow ni. Elbow. Lepas tu dia ada bagi skru. Okey, skru ni banyak juga ni, besar saiznya. Lebih kurang saiz 10, okey? Dan ini dia punya body. Okey, body dia macam ni. Dan biasanya kat sini dia ada bagi instruction lah macam mana nak pasang. Tapi hari ni tak payah tengok sangat sebab saya akan tunjuk A sampai Z macam mana nak pasang dia. Okey, mula-mula nak pasang macam mana? Abang ambil ni, kita kena pastikan dia punya jarak dia punya arah pergi ke mana. Sebab apa? Biasa orang beli, bila nak pakai, dia cakap ketat, tak boleh pusing. Okey, macam ni, kita tengok ya, pergerakan dia akan menghala ke depan sana. Jadi kita, pastikan dia boleh bergerak. Bila kita tahu bergerak macam ni, baru kita boleh pasang. Sebab apa? Kalau dah pasang dekat atas, kita pasang terbalik, memang tak gerak bang. Okey, jelas ya? Jom kita start pasang dia bang. Okey, kebanyakan orang confuse nak pasang macam mana. Dia takut terbalik, salah arah. Okey, hari ni saya nak tunjukkan, senang je cara dia. Senang je dia punya hack. Okey, sekarang sini adalah engsel dan sini kita panggil muka pintu. Yang ini pintu yang boleh dibuka. Ini kita panggil muka pintu. Jadi, kita ambil kita punya door closer ni, kita pusing arah mana dia boleh buka. Okey. Maksudnya dia ke arah sini. Sebab dia satu arah je. Kalau ke depan sana tak boleh. Dia ke sini arah je. Okey. Maksudnya buka arah sini. Sini adalah muka pintu dan sini adalah engsel. Kalau kita nak pasang, macam ni. Sini muka pintu dan sini engsel. Kita akan pasang macam ni. Okey. Jom kita ikat skru dia. Okey, biasanya kita akan ukur daripada engsel ataupun hujung pintu ni sampai ke sini. Ukurannya adalah 10 cm ataupun 100 mm. Jadi kita tengok bahagian mana 100 cm tu. 100 mm. Okey, lebih kurang sinilah. Okey, sini dan pastikan jarak ni dia ada ruang. Dia tak tersangkut dengan dia punya kepala ni. Kita jangan sangkut. Kita biar ada ruang. Macam tu. 10 cm dan sini kena ada ruang. Okey, jom kita pasang skru dia. Okey, kita dah siap skru dia punya bahagian. Body kita akan skru bahagian dia punya ni elbow ni. Bila elbow, cara pasang dia ini pastikan yang panjang dekat dalam. Okey. Dia pasang. Okey, ni dia ada lubang lama. Lebih kurang ni kita kena buang dululah bahagian-bahagian ni. Okey, nak pasang elbow ni, dia punya ni kita cabut dulu ya. Dia punya siku ni. Cabut dulu, bukan apa, senang kita nak pasang nanti. Okey, untuk pemasangan elbow ni kita dah cabut. Kita nak tunjukkan, pastikan yang panjang ni dekat sebelah dalam dan yang sini sebelah luar. Macam mana luar dan dalam? Tengok ni bang. Panjang dekat dalam, pendek dekat luar. Okey. Jom kita skru dia. Okey, bila dah siap pasang ni, kita sambung balik dia punya sambungan siku tadi. Ni kita masukkan macam biasa.
Okey. Masukkan dan skru balik. Okey, dah macam ni. Atas ni kita skru. Ya. Okey, sini pun kita ketatkan sikit. Okey, dah ketat. Jom kita tengok berfungsi ke tak. Okey, jom kita try dia macam mana. Dia boleh buka. Try tutup. Alamak! Pintu tak rapat. Tak boleh tutup rapat. Jadi, apa yang kita perlu buat? Dekat atas ni, kita cabut skru atas ni. Kita cabut. Okey. Keluarkan dia. Sini kita pendekkan lagi dia. Pusing ke depan. Pusing ke depan. Ini kita tolak sambil kita patang. Jom kita try. Boleh tak? Okey. Kita buka, kita tutup. Boleh tutup dengan rapat. Kan? Jelas kan? Tak ada letup-letup dah. Jadi jelasnya satu hari satu masalah selesai. Kalau ada sebarang pertanyaan ataupun permasalahan, boleh komen dekat bawah. Terima kasih.